Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Oke lah kawan-kawan, jumpa lagi kita di channel kita yang serba simple ini. Tapi insya Allah isi dia bermanfaat. Jadi kalau ada yang menonton ini video belum subscribe lagi, harap-harap minta tolonglah subscribe. Bukan bayar, dia free. Dia akan membawa manfaat. Nanti jangan lupa juga tekan butang lonceng supaya dapat notifikasi ya. Kalau subscribe sudah banyak, insya Allah saya punya semangat untuk bikin video pun menjadi tambah kuat. Nah tuan-tuan, macam biasa straight to the point, tiada bunga-bunga. Kita terus pergi topik kita pada hari ini, yaitu wajarkah kita menggelar saudara kita di Semenanjung dengan gelaran orang Malaya? Itulah persoalannya tuan-tuan ya. Sebab kita ini tinggal di satu negara ya. Jangan disebabkan pahaman politik, jangan disebabkan ketaksuban kita jadi macam apa orang bilang tidak berfikir dengan wajar tentang menilai sesuatu. Nah, kita ini tinggal di sebuah negara majmuk. Selain ada 13 negeri campur wilayah-wilayah persekutuan dia, kita juga ada banyak suku-suku kaum, suku bangsa. Itulah yang menambah lagi indahnya kekitaan kita di Malaysia. Tapi disebabkan pahaman politik ya, ada setengah kita mengecop orang itu lain dari yang lain. Contohlah dulu-dulu kan, masa fanatisme UMNO dengan PAS. Kalau dia penyokong UMNO, buta-buta dia kena cop. Mesti orang Johor dia bilang. Kalau dia orang Kelantan, ini mesti orang PAS Ketayak dia cakap. Sampai begitu sekali. Nah, Sabah pun begitu, orang PBS dia bilang dulu. Tapi selepas itu macam orang cakap lah, kita ini ikut arus ya. Di masa pemerintahan Perdana Menteri kita yang ke-7 dulu, dia kasih satu konsep lah, Datuk Seri Najib Tun Razak dulu. Konsep dia satu Malaysia. Alhamdulillah penyatuan tu adalah. Jadi orang cakap asimilasi ada, pergeseran tu kurang kan. Tapi bila masa ada pilihan raya, bila masa ada isu-isu tertentu naik, isu perkauman ini rear its ugly head again. Nah, macam kepala saya juga. Jadi beginilah tuan-tuan, kita terus pergi topik dia saya. Wajarkah kita panggil orang-orang Malaya? Jawapan saya secara pribadi, dan saya harap tuan-tuan juga boleh menimbangkannya, tidak wajar sama sekali. Tidak wajar sama sekali tuan-tuan. Karena apa? Pertama, kita memang satu negara ya. Sekarang ini perkawinan campur banyak. Macam saya sendiri, saya punya anak saudara, ada yang dari Terengganu. Satu sepupu saya kawin orang Terengganu, satu ipar saya punya biras orang Terengganu kan. Ada juga yang nanti tidak lama lagi kawin sama orang Perak, sama Yop kan, insya Allah. Jadi kita punya percampuran itu sudah semakin banyak. Itu satu. Kedua, sejarah tuan-tuan ya. Kalau yang ada sekolah itu mesti tahulah, tidak payah tipu. Sekolah di mana pun kita di Ceruk Rantau di Sabah, pasti kita akan mendapat sentuhan didikan dari guru-guru yang datang dari Semenanjung. Dia orang datang tuan-tuan kadang-kadang pada usia yang masih muda, baru keluar maktab perguruan atau universiti, terus mengajar pergi tempat yang jauh. Bayangkan pengorbanan dia orang tuan-tuan dalam mendidik anak bangsa. Dengan semangat mau mendidik anak bangsa itu, dia orang sanggup berkorban berjauhan dengan keluarga, kadang-kadang tidak pulang hari raya. Belum lagi tentera tuan-tuan, anggota keselamatan, polis, tentera kan. Kalau ngam-ngam dia kerja, dia punya camp di Lokawi, tidak apalah, nampak juga bandar kan, di Camp Paradise, nampak juga kampung-kampung. Kalau dia jaga di sana pulau layang-layang, apa macam tak tengok burung sama terumbu karang saya, kasihan kan. Nah itu yang apalah contoh-contoh dia kan, tentang pengorbanan dia orang. Sebab apa tuan-tuan tidak salah kita cakap Sabah persabahan, tapi konsep dia perlu dijelaskan. Sabah persabahan maksud dia dari segi cakupan politik saja. Kita mau negeri kita ditadbir oleh orang Sabah, parti Sabah. Maksud dia begitu. Bukan bermaksud kita anti Semenanjung, tidak. Tapi semasa pilihan raya negeri yang baru-baru ini, disitulah orang bilang senjata makan tuan. Apabila barisan dengan battle cry dia, slogan dia Sabah persabahan, dia orang gagal. Kita gagal menjelaskan dengan baik maksud Sabah persabahan itu. Jadi orang ingat kita anti Semenanjung kan. Jadi di beberapa kempen BN dan PN, dia orang mewar-warkan hal ini, menjadikan ini sebagai salah satu isu. Jadi senjata makan banyak, undi-undi daripada orang yang berkawin campur tu hilang. Orang cakap kan, lagipun nampak ekstrim bah. Orang cakap perkataan orang Melayu kurang wajar kan. Macam mana kalau orang gelar kita direct dengan gelaran kita tidak mau, kita pun tidak suka ya. Dia orang sudahlah berbakti, datang berkorban di negeri kita kan. Kalau kita tidak suka dengan organisasi tertentu di Putrajaya sana,
di pemerintahan pusat, di kementerian atau parti politik yang memerintah itu tidak searah dengan kita punya kepala. Cukup kita cakap tidak suka sama parti itu, organisasi itu. Jangan kita cop semua, kan? Mungkin kawan-kawan ada yang belum pernah pergi Semenanjung. Jadi saya jelaskanlah, ya. Saya merantau ke Semenanjung bekerja sudah mau 17 tahun, kan? 17 tahun. Dari mula-mula saya datang sampai sekarang, satu penilaian saya tentang saudara-saudara di Semenanjung. Nah, tidak Melayu, tidak Cina, tidak India, semua sama, ya. Semua sama, layanan oke. Cobalah kalau diorang pula membalas balik dengan Semenanjung po Semenanjung, orang Sabah tidak boleh masuk. Susah juga kita tuan-tuan, kan? Orang Sarawak tidak boleh masuk. Dan coba diorang tukar juga gitu. Dia turn the point juga. Macam mana? Ya? Itu anak saya. Jadi orang bilang sifat begini perlulah kita hindari, perlu kita hindari. Sejarah sudah menunjukkan sesuatu bangsa yang tidak bersatu itu senang diruntuhkan. Berbangga dengan suku sendiri, berbangga dengan sifat kenegrian itu satu hal yang baik. Tapi berbangga dan berjuang untuk negara itu adalah satu kemuliaan. Satu kemuliaan. Itu sebab saya pakai ini, Mas. Ya, nama Malaya itu kurang wajar, tuan-tuan. Kita boleh panggil saudara kita di Semenanjung. Macam orang juga mengistilahkan kita secara resmi sebagai rakyat Malaysia di Sabah, ya. Kalau tidak suka sama organisasi tertentu tidak apa. Ya, perkataan Malaya itu sesuai untuk pasukan bola saja lah orang cakap. Harimau Malaya, Ultras Malaya, Kasual Malaya, ataupun untuk Tuan Hakim, Hakim Besar Malaya. Dia saya boleh pakai sebab kita pun ada pakai Hakim Besar Borneo, kan? Nah, jadi saya minta kepada rakan-rakan saya, bukan bermakna saya berpatah balik U-turn, tidak. Tapi saya minta kita, terutama yang menggelarkan diri mereka penyokong parti warisan yang berbilang kaum, tunjukkan apa maksud berbilang kaum itu. Konteks Malaysia kita. Sebab kita tidak tahu ke depan parti warisan itu arahnya kemana. Siapa tahu menjadi parti mainstream nasional yang besar. Jadi kalau terus-menerus dengan slogan Sabah for Sabahan, boleh. Tapi jelaskan apa maksud Sabah for Sabahan itu, ya. Bukan bermaksud kita anti Semenanjung, bukan bermaksud kita tidak suka Semenanjung atau orang-orang dia. Tapi mungkin yang dimaksudkan di situ adalah tidak mau ada campur tangan politik ataupun eksekutif. Itu sajalah. Tidak payah panjang-panjang. Mudah-mudahan negara kita tambah makmur. Sekarang kita tengoklah, kita sedang berdepan dengan masalah COVID, ketidaktentuan ekonomi daripada masalah COVID ini. Begitulah orang bilang, ya. Saya dulu, tuan-tuan, saya ini penyokong Selangor sebab saya sudah lama di Selangor. Saya selalu masuk dalam kurba Ultrasel, ya. Ultras Selangor. Saya masih ingat masa pencerobohan di Tan Duo dulu, hampir di setiap stadium tanpa disuruh. Sebab apa, penyokong bola sepak ini orang punya hati murni, Pak. Kan dia hati murni. Beberapa bendera Sabah direntang. Masa itu saya di Stadium Shah Alam, perlawanan Selangor lawan Perak yang tidak ada kena-mengena dengan Sabah, tapi dua-dua penyokong Perak dengan Selangor, diorang ada bendera Sabah, ada satu banner besar dia tulis Pray for Sabah. Kan tengok betapa cantiknya itu hal, ya. Macam apalah kalau Datuk Lee Chong Wei tengah main di Olimpik, dia pergi smash sana smash sini, dia mewakili Malaysia, dia bukan mewakili Pulau Pinang, kan? Kalau tim Ultras Malaya kita main, walaupun tidak ada pemain Sabah di situ, tapi kalau gol tidak ada siapa yang melarang kau untuk bersorak untuk Harimau Malaya, kan? Betul tak? Satu Malaysia, tuan-tuan. Mana yang baik kita ambil, walaupun itu idea dari parti lawan. Mana yang kurang baik kita sanggah, tapi kita harus jelaskan dengan terperinci supaya tidak ada kekeliruan. Adios.